JDT bertekad untuk menebus kekalahan, lalu dan meraih 3 mata penuh dalam perlawanan menentang Pohang Steelers di Stadium Sultan Ibrahim. Pada ACL 2021, JDT tewas 2 kali kepada Pohang Steelers, menyebabkan mereka gagal marah ke pusingan 16 pasukan terbaik. Pohang Steelers berani menurunkan pemain muda lepasan University yang menjadi duri dalam daging buat JDT. Lee Ho-jae, penyerang tengah berusia 24 tahun, telah mencetak 2 gol dalam saingan ACL dan menjadi ancaman utama buat JDT. Kang Hyun-jae, penyerang muda yang sedang meningkat naik, menunjukkan potensi besar sejak menyertai Pohang Steelers pada Januari 2023. Hyun-jae mungkin akan menjadi sebahagian daripada skuad Pohang Steelers dalam perlawanan menentang JDT pada 18 Februari 2025. Jo Cho Seong-jun, terkenal dengan ketangkasan dan kemahiran dalam serangan, memberikan fleksibilitas kepada pasukan Pohang Steelers. Seong-jun telah tampil dalam 8 perlawanan termasuk 2 aksi ACL sejak menyertai Pohang Steelers pada awal musim 2024. JDT perlu mengawasi 3 pemain lepasan University ini untuk mengelak daripada pisang berbuah 2 kali. Adakah JDT mampu menebus kekalahan lalu dan marah ke pusingan seterusnya? Saksikan perlawanan epik ini, Be! Profil orang kuat baharu Harimau Malaya, Peter Sklamovski, bocor awal di laman Transfermarkt. Pengendali kelahiran Australia ini diumumkan sebagai pengganti Pau Marty, yang sebelum ini bertugas sebagai pemangku. Mandat utama beliau adalah memastikan Malaysia layak ke pusingan akhir Piala Asia 2027 di Arab Saudi. Barisan kejuru latihan beliau masih menjadi tanda tanya. Namun Transfermarkt memberi bayangan awal pembantunya. Bekas kapten Australia, Mark Milligan, disebut-sebut sebagai pembantu kepada Peter Sklamovski. Juru latih berusia 39 tahun ini pernah menjadi pembantu juru latih bersama Adelaide United selama 3 tahun. Beliau juga memiliki reputasi hebat sebagai pemain profesional sebelum bersara pada tahun 2021. Mark pernah beraksi untuk Melbourne Victory, FC Banias, Hibernian, Southend United, dan lain-lain. Ujian pertama Malaysia di bawah kendalian Peter adalah menentang Nepal pada 25 Mac ini. Venue perlawanan dijangka berlangsung di Bukit Jalil atau Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Putri. Harimau Malaya berpeluang cerah untuk memulakan kampen di kelayakan Piala Asia 2027 dengan langkah kanan. Perlawanan pembukaan bertemu Nepal 25 Mac ini bakal dilangsungkan di Malaysia. Nepal gagal menyediakan stadium dasyarat di Kathmandu bagi perlawanan sulung berkenaan. Kapten Kuala Lumpur City, Paulo Josue, menekankan pentingnya meraih keputusan positif ketika aksi bertemu Nepal. Kemenangan ini mampu dijadikan batu loncatan bagi mengharungi baki perlawanan. Kumpulan F. Josue berharap namanya tersenarai dalam panggilan skuad kebangsaan akan datang. Dia memberikan jaminan untuk berjuang habis-habisan bagi merealisasikan hasrat Malaysia layak ke Piala Asia Arab Saudi 2027. Josue merasakan ini adalah kelebihan buat Malaysia beraksi di laman sendiri. Dengan pimpinan juru latih baru, kemenangan amat penting buat setiap individu dalam pasukan Harimau Malaya. Dia sentiasa bersedia untuk mewakili pasukan kebangsaan dan memberikan yang terbaik jika diberi peluang beraksi. JDT kini lebih bersemangat dengan ketibaan Anselmo Moraes dari Brazil, menggantikan Roque Mesa yang cedera. Anselmo, pemain berusia 36 tahun, dijangka membentuk gandingan mantap bersama Natso Insa dan Jonathan Vieira. Mereka akan menghadapi cabaran Pohang Steelers di Stadium Sultan Ibrahim Johor. Anselmo memulakan karirnya di Brazil bersama Palmeiras, klub yang terkenal melahirkan pemain berkualiti. Selepas itu dia berkelana ke Italia mewakili US Palermo dan Genoa, namun kembali ke Brazil karena kurang menit permainan. Di Brazil, Anselmo menyertai beberapa klub termasuk Sao Caetano dan Internacional, mencatat lebih 200 penampilan. Pengalaman pertamanya di Asia bermula dengan Al Wehda di Arab Saudi, di mana dia mencatat 24 gol dan 12 bantuan jaringan. Prestasi cemerlangnya menarik minat Al Nassr, namun dia sukar bersaing dengan bintang-bintang lain. Selepas kembali ke Al Wehda, Anselmo akhirnya menyertai JDT dengan misi membawa Harimau Selatan lebih jauh dalam ACL.
Adakah Anselmo mampu memberi impak besar di kamp Harimau Selatan? Nantikan aksi menarik mereka di ACLA. Bergson da Silva, penyerang Johor Darul Ta'zim, kini menjadi harapan baru Harimau Malaya. Dengan jalur gemilang menghiasi profil Instagramnya, Malaysia bersiap sedia menghadapi pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2027, di mana mereka akan bertemu Vietnam, Nepal, dan Laos dalam kumpulan F. Namun, berita ini disambut sinis oleh media Vietnam yang melabelkan Bergson sebagai pemain veteran. Portal berita Vietnam, Soha PPN, membandingkan Bergson dengan penyerang tim mereka, Rafaelson, yang bersinar dalam Piala AFF 2024. Rafaelson, pemain naturalisasi Vietnam, muncul sebagai penjaring terbanyak dan pemain terbaik kejohanan, membantu Vietnam menjuarai Piala AFF 2024. Sohab PonVN menyatakan Bergson, penyerang Brazil berusia 34 tahun, tidak perlu ditakuti karena nilai pasarannya lebih rendah berbanding Nguyen Xuan Son. Walaupun begitu, kehadiran Bergson diharap dapat menggantikan Darren Lock sebagai penyerang tengah utama Harimau Malaya. Bergson telah meledak 22 gol dalam Liga Super musim ini, menunjukkan potensinya sebagai penyelesaian jangka pendek untuk Harimau Malaya. Selain Bergson, Manuel Hidalgo dan Giancarlo Gallifuoco juga disebut-sebut akan menyarung jersey Harimau Malaya tidak lama lagi. Pertarungan sengit menanti Malaysia dan Vietnam dalam kelayakan Piala Asia 2027, dengan kedua-dua pasukan berjuang untuk tiket ke pusingan akhir di Arab Saudi. Pemain tengah Johor Darul Ta'zim, Jalil Elias, kini menjadi tumpuan klub Argentina, Atletico Belgrano. Penyampai radio Argentina, Santi Ponce, melaporkan Elias sebagai sasaran alternatif klub tersebut. El Pirata menghadapi kesukaran mendapatkan kembali pemain tengah Argentina, Santiago Longo, yang dipinjamkan ke Sao Paulo. Belgrano berharap dapat menggunakan khidmat Longo untuk kampanye liga terbaru mereka. Namun, Sao Paulo mau menangguhkan penamatan pinjaman Longo, memaksa Belgrano mencari alternatif. Elias, pemain tengah Syria Argentina, dikenali karena beraksi untuk klub seperti San Lorenzo dan Newell's Old Boys. Elias baru saja meraih kejayaan bersama Vélez Sarsfield sebelum kembali ke JDT. Belgrano berpotensi mendapatkan Elias secara percuma karena kontraknya dengan JDT berakhir pada Mei 2025. Belgrano boleh memilih untuk membayar iuran perpindahan atau membawa masuk Elias sebagai agen bebas. Adakah Elias akan menjadi bintang baru di Argentina? Nantikan perkembangan selanjutnya. Pertembungan epik antara Johor Darul Ta'zim dan Pohang Steelers menjanjikan aksi mendebarkan dengan kelibat 5 bintang sensasi. JDT kembali ke laman sendiri selepas membawa pulang 3 mata dari Australia, kini berada di tangga kelima ACLA. Pohang Steelers di tangga ke-8 berdepan misi wajib menang untuk layak ke pusingan kalah mati meskipun bergelut dengan prestasi semasa. Bergson da Silva, peledak berbisa dari Brazil, menjadi tumpuan barisan pertahanan Pohang untuk dirantai setiap gerak-geri. Statistik Bergson musim ini cukup menggerunkan dengan 32 gol dan 7 bantuan jaringan dalam semua kejohanan. Edi Israfilov, benteng pertahanan JDT, begitu tenang mengawal dan mengemudi tempo pasukan dari belakang. Oscar Arribas, pemain sayap lincah, semakin membuktikan dirinya layak dengan aksi konsisten dan larian deras membuka ruang buat penyerang. Jorge Teixeira, jentera serangan Pohang, miliki kelebihan mencari ruang dan membaca hantaran untuk meledak jaringan. Pertemuan malam ini bakal menyaksikan pertembungan 2 jenderal tengah antara Natso Insa dan Han Chen Hee. Aksi LA antara JDT versus Pohang Steelers akan berlangsung malam ini di Stadium Sultan Ibrahim tepat jam 8 malam.